my god. Nih. Oh. Beri ya. Oh my god. No. Nyaun. Oh, ibu gua sana. Wah. Baikil. Huh? Nyaun. Oh. Oh my god. Nih. Wah, salah nih. Nih. Wah. Oh my gosh. Gol. Wah. Oh my god. Wah. Yang penana ya. Nih. Oh, senama. Nih. Wah. Wah. Hey. Oh my god. Wah. Nih. Wah. Oh my god. Wow. Nih, wah. Wah, banana ya, nih. Oh my god. Wow. Wah. Nih. Wah. Wah. Oh my god. Nih. Oh. Beri ya. Oh my god. No. Bosan gue. Wah. Nih. Untuk mau nih. Wah nih. Bagi mandi. Ya. Ya. Oh nih. Wah. Nih. Oh my god. Wah. Kok. Wow. Nih. Wah, nih. Nih. Oh my god. Oh my god. Wah. Nih. Oh my god. Wah. Nih. Wah. Oh my god. Nih. Oh. Wah. Wah, tek. Nih. Tek noh. Wah. Wah nih. Dicir lah. Wah, black. Oh my god. Nih. Wah. Dicir lah. Nih. Wah. My god nih. Dicir lah. Wah. Oh my god. Oh. Bosan. Nih. Nih. Wah.
Chong. Wow. Oh my god. Cerana. Nih dia. Nih. Wah. Ya. Ya wah. Oh my god. Nih. Oh. Oh. Wow. So big. Wah. Oh my god. Wah. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god. There. Wah, nih ya. Wah. Wah, the best. Nih. Wah, ini gak nunggu gak congkernya. Wah, seandainya nunggu. Wah, nunggu cerita jauh. Nih. Wah. Ini dia. Oh my god. Wow. Jatinya, no no, wah, kata kau ini nih, wow, oh my god, sasaran nih. Wow. Wow, oh my god. Oh my god. Nih. Wow, jadi nanti lah.